Sepak raga, satu acara baru dalam sukan semenanjung Asia Tenggara, permainan turun-temurun di Malaysia. Dalam beberapa tahun ini, ianya telah menjadi sukan yang diakui serta digemari di kalangan negara-negara rantau ini. Perlawanan akhir di antara negeri Thai dan Malaysia. Malaysia berpakaian putih. Keputusan ditentukan dari tiga perlawanan di antara kumpulan-kumpulan yang turut serta. Suatu permainan yang memerlukan kecerdasan dan kecekapan. Kumpulan pertama dari Malaysia memenangi perlawanan 15-5-15-9. Dalam kumpulan kedua, Malaysia menang dalam set pertama 18-16 tetapi tewas dalam set kedua. Negeri Thai berjaya dalam set ketiga 15-7. Kumpulan ketiga dari Malaysia lebih cekap dari pemain-pemain Thai. Kelincahan pemain-pemain Malaysia menendang, menanduk serta menyelamatkan bola memberikan mereka kejayaan 15-3-15-8. Malaysia menang dalam perlawanan akhir dengan dua permainan berbalas satu menjadi juara sepak raga semenanjung Asia Tenggara. Para pemain Malaysia yang riang ria menerima pingat-pingat mereka dari Jeneral Papas Charusatian, timbalan Perdana Menteri Thai.